Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Anissa Daulis dalam berita pagi Sabah edisi Ahad 6 Jun 2021. Susulan peningkatan kes jangkitan dalam kluster Pulau Tanah Bawan yang dikesan daripada majlis penghormatan terakhir Kerajaan Negeri melalui jawatan kuasa pengurusan bencana negeri COVID-19 mengeluarkan prosedur operasi standard SOP khusus untuk pengurusan kematian dan penghormatan terakhir orang bukan Islam. Menerusi kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Sri Panglima Masidi Manjun, SOP berkenaan dikeluarkan bagi memastikan insiden tersebut tidak berulang. Kluster belutan merupakan insiden kedua selepas kluster Sinsingona Bawan yang dilaporkan pada 22 Februari lepas. Antara SOP ditetapkan ialah majlis penghormatan terakhir sebelum pengebumian boleh dilakukan bermula 6 pagi hingga 6 petang dalam tempoh tidak melebihi 3 hari. Sementara itu jamuan makan dan aktiviti sosial komuniti tidak dibenarkan. Dalam perkembangan lain susulan penurunan wabak COVID-19 di Tawau yang membimbangkan, Kerajaan Negeri memutuskan untuk menghadkan masa operasi bagi semua aktiviti perniagaan di daerah tersebut. Operasi perniagaan hanya dibenarkan bermula 9 pagi hingga 5 petang. SOP sama turut terpakai bagi daerah Kalabakan. Dalam kenyataan sama Datuk Masidi memaklumkan lima lagi lokaliti di Sabah dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD berkuat kuasa esok hingga 20 Jun. Tiga daripada lima lokaliti itu adalah Kampung Blok 31, Kampung Sentosa Blok 5, Hilltop dan Kampung Bukit Kukusan Tanjung Batu Tawau. Kesemua lokaliti dalam daerah Tawau itu dikenakan PKPD selepas saringan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengesan sebanyak 49 kes positif COVID-19 di keseluruhan kawasan terlibat. Dua lagi lokaliti yang dikenakan PKPD adalah di Felda Umas 4 Kalabakan serta Apartment Taman Permata Sandakan yang masing-masing merekodkan 10 dan 12 kes positif COVID-19. Semalam, Sabah mencatat 259 kes positif baru menjadikan jumlah kumulatif sebanyak 63,565 kes. Dua kematian direkodkan di Tawau dan Kota Kinabalu. Sementara itu, terdapat dua kluster baru dilaporkan yang disumbang akibat aktiviti kunjung-mengunjung semasa sambutan Aidilfitri. Di Tawau, kluster Kampung Blok 31 melibatkan kes indeks seorang suri rumah warga emas yang disahkan positif COVID-19 melalui saringan broad index BID di Hospital Tawau pada 27 Mei. Jumlah kumulatif kini sebanyak 31 kes. Sementara itu, di Telupid Sandakan, kluster Gambaron dikesan selepas kes indeks iaitu seorang lelaki mengalami gejala demam, batuk dan sesak nafas sejak 26 Mei sebelum disahkan positif di Klinik Kesihatan Telupid pada 2 Jun. Kerajaan negeri akan menyusun semula perkampungan atas air supaya perkampungan berkenaan lebih tersusun, indah, dilengkapi dengan kemudahan asas dan selamat untuk penduduk. Penyusunan semula itu penting bukan sahaja untuk memastikan kedudukan perkampungan yang teratur, malah akan mengubah taraf perkampungan daripada setinggang kepada perkampungan yang sah. Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Bung Mokhtaradin menegaskan isu berkenaan perlu dilihat secara keseluruhan merangkumi dasar pemilikan tanah atau hak persempadanan, kebenaran dan kawalan pembangunan, kewujudan kemudahan asas seperti elektrik dan air termasuk keperluan keselamatan kebakaran. Menurut Datuk Bung, pelbagai aspek perlu diambil kira dalam perancangan ini yang melibatkan beberapa agensi kerajaan, antaranya Jabatan Perancangan Bandar dan Wilayah, Dewan Beraya Kota Kinabalu, Bomber dan lain-lain agensi yang berkaitan beliau menyatakan selepas mengetuai rombongan Amno Sabah menyampaikan sumbangan kepada mangsa-mangsa kebakaran di Kampung Tanjung Aru Lama turut serta timbalan ketua Amno Sabah yang juga menteri sains teknologi dan inovasi Datuk Yakub Han setiausaha Amno Sabah yang juga menteri pelancongan kebudayaan dan alam sekitar Datuk Jaffri Arifin menteri pembangunan masyarakat dan kesejahteraan rakyat Insinyur Syahmi Yahya dan pemimpin pembangunan masyarakat Tanjung Aru Muhammad Ridwan Datuk Akli pada 25 Mei lepas, 33 buah rumah jenis tidak kekal musnah sama sekali dalam kebakaran yang berlaku kira-kira pukul 12.40 tengah malam. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dan kecederaan yang dilaporkan. Program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi tambahan pemerkasa tambahan yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi kelegaan kepada usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS di negara ini. Pencara Fakulti Pengurusan dan Perniagaan Bahagian Ekonomi Universiti Teknologi MARA UiTM Cawangan Sabah, Herniza Roxen Markus berkata, ini dapat dilihat menerusi langkah kerajaan menambah RM500 lagi nilai geran khas prihatin GKP menjadikan nilai keseluruhan geran RM1500 selain kemudahan pembiayaan mikro lain. Katanya, penambahan tersebut sudah tentu berupaya membantu usahawan PKS terus beroperasi walaupun negara ketika ini dalam tempoh pelaksanaan sekatan pergerakan penuh bagi mengekang penularan pandemik COVID-19. Bercakap kepada RTM bagaimanapun, beliau mahu syarat permohonan GKP tersebut diteliti bagi membolehkan PKS yang terlibat mendapat manfaat sepenuhnya. Perlulah diperhalusi agar semua golongan yang kita sasarkan ini iaitu golongan uh, PKS yang mana Kebanyakan mereka juga adalah golongan B40 dapat menjalankan perniagaan walaupun kita sedang melaksanakan PKP. Kerana kita tahu semasa PKP ini tidak semua dapat beroperasi Pemerkasa tambahan berjumlah RM40 bilion ringgit melibatkan suntikan keuangan RM5 bilion ringgit daripada kerajaan adalah inisiatif baharu bagi membantu meredakan cabaran dihadapi rakyat berikutan pelaksanaan sekatan pergerakan penuh bermula 1 Jun hingga 14 Jun ini bagi mengekang penularan pandemik COVID-19. Pelaksanaannya berlandaskan tiga matlamat utama iaitu mempertingkat kapasiti kesihatan awam, meneruskan agenda prihatin rakyat dan menyokong kelangsungan perniagaan. Taman-Taman Sabah komited menganjurkan pelbagai program bagi meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap persediaan menghadapi bencana. Komitmen itu tercetus selepas peristiwa pahit Sabah dilanda gempa bumi enam tahun lepas yang mengorbankan 18 nyawa. Berucap sempena program memperingati mangsa gempa bumi Gunung Kinabalu, Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Dr. Jamili Nais berkata persediaan untuk menghadapi bencana perlu ada bagi mengurangkan risiko yang dihadapi. Ini dapat dilihat dalam kejadian gempa bumi tersebut yang meninggalkan pelbagai kesan. Selain kehilangan nyawa, malah turut merosakkan lanskap Gunung Kinabalu sekaligus menjejaskan industri pelancongan di negeri ini memperingati gempa bumi Gunung Kinabalu bukan saja memberi semangat pada kita semua, tetapi memberikan idea-idea idea yang baru, yakni memperkukuhkan dan menambah baik operasi penyelamatan gunung pada masa akan datang. Dalam perkembangan lain katanya salah satu cabaran utama penyelamatan di gunung adalah faktor cuaca keupayaan dan kelengkapan anggota penyelamat serta aras ketinggian ia perlu diatasi semua pasukan penyelamat selain sistem penyelarasan komunikasi yang berkesan Justru bagi tujuan ini, latihan simulasi operasi cari lamat SAR Gunung Kinabalu perlu diteruskan setiap dua tahun sekali sekiranya keadaan pandemik kembali pulih dengan penglibatan komuniti sekitar gunung. Akibat pandemik COVID-19, simulasi yang wajib dijalankan bermula 2016 tidak dapat dilakukan secara fizikal namun ia dilaksana menerusi simulasi secara maya sesuai dengan norma baharu. Tidak terasa itu jarum. Itu perkataan pertama seorang peniaga di Tawau sebaik sahaja menerima suntikan pertama vaksin COVID-19. Seorang warga emas Chin Yun Fu memberitahu kesan yang dialami hanyalah terasa kebas sedikit di tempat suntikan dan tidak mengalami sebarang kesan sampingan lain selepas pemantauan selama 15 minit dilakukan. Beliau yang mengambil vaksin secara sukarela itu turut menjelaskan dirinya menyahut seruan kerajaan agar mengambil tindakan melindungi diri, keluarga dan juga masyarakat. Saya ada cukup keyakinan lah ini, ini vaksin ini. Walaupun dia tidak 100% boleh, tapi boleh meningkatkan itu kapia mencegah tiap-tiap virus atau itu yang penyakit lah. Jadi ada selamat sedikit, tapi pun masih mau jaga SOP lah. Bawa bantu kerajaan kami mesti menolong diri sendiri dan kerja sama-sama. Sementara itu, Pesara Kerajaan Mastari Sinari meminta orang ramai turut sama mengambil vaksin dan tidak terpengaruh dengan golongan anti-vaksin. Bagi Asimah Kuniman pula, beliau teruja sambil terpanggil menerima vaksin dos pertama dan memberitahu keluarga terutama anak-anaknya sudah menyempurnakan dua dos suntikan. Segeralah datang mendaftar kerana ini adalah untuk kita mencegah penyakit COVID ini. Mudah-mudahan tidak ada pada diri kita lah. Ya, lagipun dia selamat, saya sudah mengambil dos yang pertama. Kira okey sebab saya ni ada penyakit darah tinggi, kolesterol. Jadi sudah tadi dicek darah saya tidak juga terlalu tinggi. Doktor bilang boleh ambillah. Mereka ditemui sempena program imunisasi COVID-19 kebangsaan di Dewan Masyarakat Tawau. Dalam program sama Setiausaha Kerja Malaysian Relief Agency MRA Sabah di Tawau Alec Dennis berkata penglibatan sukarelawan bukan sahaja membantu melancarkan urusan vaksinasi sekaligus mengurangkan beban petugas barisan hadapan Peranan golongan muda untuk membantu dalam melaksanakan pemberian vaksin ini, kita bersama dengan Kementerian Belia dalam program MyVac untuk menggerakkan tenaga sukarelawan bagi membantu pihak KKM untuk memberi vaksin kepada masyarakat. Jadi kita sebagai sukarelawan sokongan untuk membantu masyarakat. Lebih yakin dengan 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 diri untuk kita bertugas. Terutamanya macam kami membantu friend lainnya untuk uh, menye, apa, menyelancarkan lagi pusat pemberian vaksin, uh, so lebih legal kita bertugas. Dan juga harapan saya lah kepada semua warga, terutamanya warga Sabah uh, supaya lebih terbukalah untuk penerimaan vaksin ini. Baik sekian berita pagi Sabah kali ini lindungi diri dan keluarga daftar untuk vaksinasi. Saya Anisya Dallas. Assalamualaikum dan salam hormat.